Guys, video tak hat na VLT, vlog tak hat. Gari hat tu be, kasih sahun eh. Sab sahun kok nanti ketihon eh. Ama gari, kau yang sang kolsan apa? Apa ngal tau tele? Ani yang kerong tuhan, boleh kita isi ni, ramai. Ah, guys, dia foxing je, anak hantu hantan. Ile fokusan sama spring ini. Tahu tak cakap cakap, kerja masih tu nak mau kerja lagi tu. Yeah, 15 brothers to the repairing center, support me now guys.
guys, mechanic pan gari sim sim chain protest rak ka boss sahin ka boss sa in tin inkle tan tam se te mong pa